Bukit Malawati guys. Tapi takut nak dekat dengan monyet. Nampak tak? Ada monkey. Budak-budak ni tak takut langsung. Aku je lah. Pisang. Eh pisang lah. Cepat sayang. Saya tak ada apa-apa. Nanti kena gigit. Gigi sebelah dia je, cepat I record. Sebelah dia je, jangan usik dia, jangan terperanjakkan dia. Cepatlah. Abang letik. Panas tu. Memory, I'm going to